السلام عليكم ورحمه الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين اما بعد terima kasih kepada DJ bertugas Sidang pendengar IKIM yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Kita bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala dengan limpah rahim dan inayahnya masih memberi nafas kepada kita untuk meneruskan kehidupan dan ini adalah modal terbesar bagi manusia iaitu diberikan ruang masa jangka hayat yang ia merupakan bekas yang di dalamnya kita dapat mengisi segala amal buat bekalan kita di kehidupan akhirat yang kekal abadi. Bicara kita pada pagi ini masih lagi berkisar persoalan salat iaitu ibadah yang paling utama di dalam agama Islam. Ia diumpamakan kepala kepada badan ia diumpamakan mereka yang meruntuhkan solat seperti orang yang meruntuhkan agama dan mereka yang mendirikan solat seperti mereka yang mendirikan agama pada pagi ini suka saya untuk memulakan bicara meneruskan perkara yang berkait dengan waktu-waktu solat. Seperti mana yang termaktub di dalam ayat suci Al-Quran, Inna salata kanat alal mu'minin kitaban mawkuta. Sesungguhnya ibadah solat adalah suatu kewajipan ke atas orang-orang yang beriman yang ia merupakan suatu kewajipan yang telah termaktub telah ditentukan waktu-waktunya. Ia seperti untuk mendisiplinkan umat Islam. Mendisiplinkan mereka dengan waktu yang akan memberi kesan yang baik. Supaya mereka juga mempunyai disiplin dalam waktu, dalam urusan-urusan mereka yang lain. Justru itu, ibadah salat ditetapkan waktunya, diwajibkan setiap orang perlu melakukan solat di dalam waktunya perlu kita syakna perlu kita ambil tahu hari ini bilakah waktu solat akan masuk dan bila akan akan berakhir umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam kitab terdahulu disifatkan sebagai mereka yang ru'atul syams sebagai golongan ataupun kaum yang memantau pergerakan matahari. Apa maksudnya? Umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam disifatkan sebagai umat yang mereka memantau pergerakan matahari kerana pergerakan matahari menjadi uh, suatu tanda bagi masuk ataupun keluarnya ibadah mereka justru mereka begitu cakna soal pergerakan matahari yang membawa kepada prihatin keprihatinan terhadap waktu-waktu solat. Sidang pendengar IKIM yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala suka untuk saya memperingatkan sepotong hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang berbunyi barang siapa yang menghimpunkan di antara dua solat. Maksudnya apa? Dilewatkan solat keluar daripada waktunya faqad ata baban min abwabil kabair orang yang menghimpunkan antara dua solat solat zuhur dibawa ke asar solat maghrib dibawa ke isya tanpa ada sebarang uzur uzur yang empat yang kita telah jelaskan sebelum ini maka sesungguhnya kata Rasulullah dia telah tiba di satu pintu daripada pintu-pintu dosa besar. Semoga Allah Subhanahu Wa Taala memberi taufik kepada kita untuk menjaga solat di dalam waktunya. Hafizu ala salawati wa salatil wusta. Firman Allah, hendaklah kamu memelihara dan menjaga solat-solat dan juga sembahyang yang tengah, yang unggul iaitu sembahyang asar. Sebelum saya meneruskan tajuk kita pada pagi ini iaitu berkaitan dengan mawaqitussalah. Apakah maksud mawaqitussalah? Waktu-waktu sembahyang. Kita akan belajar waktu sembahyang masuk pukul berapa ataupun bagaimanakah kita boleh tahu. Apakah tanda-tanda yang waktu solat subuh misalnya masuk? Dan apakah tanda-tanda yang solat subuh itu akan berakhir? Sebelum kita mulakan bicara berkaitan dengan mawaqitus solat ataupun wukutus solat, saya ingin menambah. Ada beberapa perkara lagi selain daripada empat perkara yang saya telah nyatakan yang ia merupakan petikan daripada Matan Zubat. Iaitu perkara-perkara keadaan-keadaan yang merupakan uzur yang dibenarkan kerannya seseorang itu melewatkan solat ada lagi uzur yang lain antaranya seperti yang disebut seperti yang disebut di dalam sesetengah kitab seperti seseorang yang sedang sibuk untuk menyelamatkan nyawa. Seperti seseorang yang sedang sibuk untuk menyelamatkan nyawa. Misalnya, kita berjalan kaki pergi ke sembahyang, pergi ke masjid ingin mengerjakan sembahyang Maghrib. Di dalam perjalanan kita terlihat ada kebakaran misalnya. Ataupun ada orang yang sedang lemas ataupun ada orang yang sedang nazak ataupun ada orang yang memerlukan bantuan. Sekiranya kita memberi bantuan kepadanya ada kemungkinan boleh menyelamatkan nyawanya. Tapi kalau kita sibuk membantu dia menyebabkan kita akan terlepas solat maghrib seperti mana diketahui solat maghrib ni waktunya adalah singkat. Adakah kita menyebokkan diri menyelamatkan orang tadi yang ada potensi, ada kemungkinan boleh diselamatkan kalau kita membantunya ataupun kita mengerjakan sembahyang. Ada dua pilihan. Dalam keadaan ini adalah dibenarkan untuk kita melewatkan solat hatta Kalaulah kerana kita sibuk bantu dia menyebabkan terkeluar daripada waktu solat maghrib dan solat maghrib kita terpaksa lakukannya pada waktu isya kita tidak berdosa. Kita tidak berdosa. Dan ini juga boleh dijadikan sebagai suatu sumber hukum bagi para doktor yang terlibat dengan pembedahan. Pembedahan tersebut terlalu lama sehingga melibatkan waktu-waktu solat. Adakah dibenarkan doktor yang sedang sibuk dalam operasi pembedahan yang bertujuan untuk menyelamatkan nyawa yang tidak boleh diubah waktunya ataupun dia adalah suatu kecemasan yang memerlukan pembedahan segera namun pembedahan itu akan melibatkan waktu solat yang dikerana sibuk dengan urusan pembedahan maka para doktor tadi tidak mampu untuk mengerjakan solat pada waktunya ia juga merupakan suatu keuzuran untuk dia melewatkan solatnya mungkin dibawa maghrib ke isyak mungkin dibawa zuhur kepada waktu asar ia bukan dipanggil sembahyang jamak bukan ia dipanggil iaitu keuzuran untuk melewatkan solat keluar daripada waktunya keluar daripada waktunya ia seperti mana yang dicatatkan oleh uh, pengarang kitab Fathur Rahman iaitu al-Imam yang dikenali sebagai Imam Ramli bahawasanya antara yang dibenarkan untuk melewatkan solat sehingga keluar daripada waktu ialah al-ishtighali bi-inqadhi ghariqin sedang sibuk menyelamatkan orang yang dalam kelemasan. Terkapai-kapai lemas kita mampu menyelamatkannya. Namun kalau kita menyelamatkannya tak sempat nak solat dalam waktu, misalnya terjun selamatkan dia dan ini lebih utama dan penting kalaulah ia mengakibatkan terkeluar daripada waktu solat, kita tidak berdosa. Contoh yang lain juga seperti disebut dalam kitab Fathur Rahman, dafu sa'ilin 'an nafsin aw malin. Menyelamatkan diri. Tiba waktu solat. Tiba-tiba ada orang yang menceroboh. Orang yang ingin menceroboh harta kita ataupun menceroboh nyawa kita. Kita berusaha untuk mempertahankan diri. Mengambil masa yang lama. Masa yang lama yang diambil itu mengakibatkan solat keluar daripada waktunya. Maka adakah orang itu berdosa? Jawapannya tidak. Dia tidak berdosa. Setelah kita ketahui beberapa unsur yang telah saya sebutkan pada minggu ini dan juga pada minggu lalu berkaitan dengan uh, uzuru ataupun azaru ta'khirish ta salah 'an waqtihha beberapa uzur untuk melewatkan solat daripada waktunya maka pada pagi ini kita akan mulakan bicara kita berkaitan dengan uh, mawaqitus salah kata pengarang safwatuz zubad wa waqtu zuhrin min zawaliha ila an an mithlin li zallala terjemahannya terjemahannya adapun waktu zuhur adalah dari mulai tergelincirnya matahari hingga bertambahnya ukuran bayangan dari ukuran benda asalnya wa waqtu zuhrin min zawaliha ila anzada ila azada an mithlin li shay'in zallala dan bermula waktu zuhur bermula waktu zuhur masuknya daripada tergelincir matahari min zawaliha terjemahan min zawaliha ialah tergelincirnya matahari ila sehingga anzada an mithli li zallala sehingga lebih bayang sesuatu daripada seumpamanya ini suatu perkara yang saya suka untuk ingatkan kita pada hari ini oleh kerana sudah terbiasa dengan takwim ataupun jadual waktu solat yang bertulis Maka kita hilang ilmu ataupun kita tidak cuba untuk tahu bagaimanakah caranya ataupun bagaimanakah tanda-tanda yang dengannya kita boleh tahu waktu solat ada masuk. Sedangkan ini adalah uh, cara Nabi saw menunjukkan kepada umatnya masuk dan keluarnya waktu solat kekurangannya kalau kita bergantung kepada jam, kalau kita bergantung kepada takwim, sekiranya kita berada dalam situasi tiada jam, tiada panduan, eh, tidak ada takwim, maka kita akan gelabah, kita akan keliru. Sedangkan untuk mengetahui waktu solat adalah sesuatu yang terbentang luas di hadapan kita iaitu matahari. Yaitu matahari. Saya dah ingatkan di awal pengajian kita umat ini digelar sebagai ru'atul syams sebagai umat yang memantau matahari ada lima sahaja waktu solat yang kita perlu belajar bila habis bila mula dan bila habis ada lima sahaja waktu Kalaulah ada peruntukan masa yang kita berikan, insya Allah kita boleh belajar. Ha, kita boleh belajar. Kalau setahun sekali, ha, tahun pertama kita belajar, bilakah masuk waktu zuhur, bilakah habis waktu zuhur. Tahun kedua, waktu Asar sampailah lima tahun, kita telah mengetahui kelima-lima waktu salat yang kita perlu buat setiap hari, bilakah mulanya dan bilakah akhirnya. Namun, Berapakah lama masa dalam kehidupan kita yang dah berlalu? dan berapakah lama masa yang kita telah sia-siakan sedangkan peluang untuk belajar itu ada kita tidak perlukan masa yang terlalu lama untuk mengetahuinya kita kembali kepada keterangan yang disebutkan oleh pengarang iaitu waktu zuhur waktu Zohor ni bila dia masuk waktu zuhur masuk bila matahari tergelincir bila matahari tergelincir. Dalam Al-Quran, Allah Subhanahu Wa Taala berfirman, Aqimis salat li dulu Dirikanlah solat ketika tergelincirnya matahari. Maksud tergelincir matahari adalah tergelincir matahari menurut pandangan mata kita. Matahari tidaklah tergelincir daripada landasannya. وَالشَّمْسُ تَجْرِي لِمُسْتَقَرِّ لَهَا Dan matahari itu berjalan di atas tempat yang telah ditetapkan untuknya. Ha, itu keadaan matahari berjalan sehingga pergi kepada tempat yang telah ditetapkan untuknya berputar di atas landasan ataupun paksinya. Yang dimaksudkan tergelincirnya matahari begini. Bila waktu rembang matahari di atas kepala kita akan dapati tidak akan ada bayang. Ya, secara umumnya tidak ada bayang. Bila matahari tegak di atas kepala bayang akan hilang. Matahari akan terbit mula daripada timur dia akan terbit sehinggalah dia terbenam ke barat kita akan dapati daripada mula matahari terbit bayang akan ada. Kemudian lama-kelamaan bila matahari betul-betul di atas kepala, bayang akan hilang. Kalau kita nak mudah faham, kita ambil satu, misalnya, suatu botol yang bulat, bulat penuh. Kemudian, kita ambil satu lampu tos light. Lampu suluh. Kita letak lampu suluh yang telah dinyalakan betul-betul atas kepala botol tadi. Kita akan dapati, di bawah botol itu tidak akan ada bayang yang keluar. Tidak akan ada bayang yang keluar. Kemudian kalau kita alihkan, gerakkan tos light tadi atau lampu surut ke kiri sedikit ataupun ke kanan sedikit, kita akan dapati bayang mula keluar. Ha, itulah yang dimaksudkan pada waktu rembang matahari yang uh, yang disebut sebagai waktu istiwa. Ha, pada waktu itu, belum lagi masuk waktu zuhur bila matahari mula tergelincir dengan makna bayang mula keluar kita akan nampak bayang mula keluar mula sahaja bayang keluar maka masuklah waktu zuhur dan bilakah waktu zuhur itu akan habis bilakah waktu zuhur itu akan habis Waktu Zohor akan habis ialah apabila kalau kita ukur bayang. Misalnya bayang botol itu berapa inci, kita ukur. Botol itu sendiri berapa inci dan bayang kalau sama inci dengan panjangnya botol tadi, maka itulah yang dikatakan telah habis waktu Zohor. Waktu Zohor masuk bila tergelincir matahari dan akan berakhir apabila bayang sesuatu benda sama panjang dengan benda tersebut. Kalau panjangnya 10 inci, misalnya satu batang kayu dipacakkan dan bayang itu juga panjangnya 10 inci, maka habislah waktu Zohor dan masuklah waktu asar. Habislah waktu zuhur dan masuklah waktu asar. Saya ulang lagi sekali. Waktu zuhur masuk bila bila tergelincirnya matahari. Bagaimana kita nak tahu matahari dah tergelincir? Iaitu apabila di waktu rembang bayang tidak ada. Dan apabila bayang mula keluar, mula terlihat setelah rembang matahari tadi maka masuklah waktu zuhur dan waktu zuhur akan habis ialah apabila kita ukur kita ukur bayang sesuatu benda saya bagi contoh kayu ataupun botol misalnya dia tinggi 10 inci bayangnya pun sama panjang 10 inci Ha, pada ketika itu habislah waktu Zohor dan mulalah masuk waktu yang seterusnya iaitu waktu Asar. Cuma ada satu masalah yang disebutkan dalam kitab yang disebut sebagai Zilul Istiwa. Apa maksud Zilul Istiwa? Zilul Istiwa adalah suatu keadaan yang waktu rembang, waktu matahari rembang ataupun dalam bahasa kita matahari atas kepala. Waktu rembang seperti yang disebutkan, ada keadaan pada waktu rembang memang tak keluar bayang. Memang tak keluar bayang. Tetapi ada juga keadaan iaitu pada waktu rembang ada bayang yang keluar. Ada bayang yang keluar. Misalnya, pada waktu rembang keluar bayang satu inci. Keluar bayang satu inci. Aa, ha, dalam situasi ini, cara kita nak tahu, cara kita nak tahu bahawasanya waktu Zohor dah habis ialah, tadi kan saya kata waktu Zohor habis bila bayang itu panjang sama dengan objek. Kalau objek 10 inci, bayang 10 inci. Tetapi dalam situasi yang semasa waktu remang juga ada bayang. Sepatutnya tak ada bayang. Tetapi ada bayang juga. Pada waktu rembang cara untuk mengetahui waktu zuhur dah habis dan masuknya waktu asar ialah 10 inci objek ditambah dengan ukuran bayang ketika rembang. Ha, ukuran bayang ketika rembang. Tadi masa rembang tadi ukuran bayang ialah 1 inci maknanya 10 inci panjang objek ditambah dengan 1 inci ukur bayang ketika rembang iaitu 11 inci barulah masuk waktu Zuhur. Zuhur. Ah, ha. barulah masuk waktu Zuhur. Boleh faham? Insya-Allah. Ah, ha. ini adalah cara untuk mengetahui waktu solat yang diajar oleh uh, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu wasallam. Uh, Dan kembali-kembali ustaz <laughs> untuk konsen kita insya-Allah kita akan berhenti rehat ketika boleh ustaz ya. Kita akan sambung lagi selepas ini tadi waktu Zuhur. Dan sebenarnya kalau nak tahu pula macam mana nak tentu kain masuknya waktu solat fardu asar dan semua itu kita akan sambung selepas kita berhenti rehat seketika bagi anda rakan pendengar jangan ke mana-mana teruskan bersama kami di Ikim FM untuk tahsin ibadah hanya di Ikim FM pilihan utama anda Mas Kasih Junior dah ada pack mini lah lebih murah jimat dan mudah harga mampu milik pack ni sangat sesuai untuk anak-anak yang baru nak cuba dan juga lebih masra travel bestnya nak beli dua lah satu untuk Umar satu untuk Ana terbaik senanglah dia orang nak puasa nak kasih Junior Mama boleh sayang Kasih Junior juga mendapat Pengiktirafan Pertubuhan Doktor-Doktor Islam Malaysia Dapatkan daripada ejen-ejen kami Atau di toko jamu, farmasi dan butik-butik bayi berdekatan Atau hubungi 019 33 88 297 Bang, bila awak nak belanja saya iftar di luar? Saya malaslah. Buka di luar nanti susah parking, nak solat buang masa tunggu lama sebelum waktu berbuka. Tapi yang ni menariklah bang. Program iftar Usrah Nurani di IKIM pada 8 Jun nanti. Sambil tunggu waktu berbuka, boleh kita berusrah bersama Ustaz Zul Ramli, Emrazali dan Nora. Dewasa RM95 seorang, kanak-kanak pula RM75 seorang. Lengkap makanan rohani dan jasmani kita dapat. Di IKIM parking dan solat bersenang-senang. Selama ni abang juga yang tak pernah miss program Usra Nurani kan? Dah tak ada alasan lagi tau. Best tu. Jom kita daftar. Hubungi 03-6204-6388 atau 010-249-7996. Iftar Usra Nurani, 8 Jun 2018. Layari www.ikim.gov.my untuk info. Ayuh sertai kempen Jom Menyumbang RM50 demi pembebasan Masjid Al-Aqsa dan Palestin. Hubungi kami. 0389267019 dan layari Facebook Aman Palestin dengan roh dengan darah kami berkorban untukmu ya Aksa. Wow, susu kami tu Ali menyambut ulang tahun ke-10 saya dengar banyak tawaran promosi menarik. Saya dan keluarga memang amalkan susu kambing Tok Ali sejak dulu lagi. Kaya khasiat semula jadi, protein dan kalsium. Bersifat alkali, diiktiraf halal oleh Jakim serta mendapat pensijilan mesti dari KKM. Paling penting, susu kambing Tok Ali jimat dan berkualiti. Kami sekeluarga sukakannya. Adik dan kakak pun suka. Lemak berkrim, sedap. Terbaik, saya pun nak cuba amalkan. Info lanjut berkaitan promosi ulang tahun ke-10 susu kambing Tok Ali Hubungi 019-229-3025 atau FB Susu Kambing Tok Ali. Terus terbiar Ramadan di IKIM FM. Pilihan utama anda. Alhamdulillah waktu ini kita teruskan lagi pertemuan menerusi tahsinul ibadah untuk separuh masa kedua bersama dengan bagi Al-Fadir Ustaz Ahmad Ufi Muharram di konti IKIM FM membicarakan tentang kitab uh, masalah solat uh, menerusi Matan Zubat dan Alhamdulillah tadi Ustaz dah pun kongsikan ni, antara pengajian kita hari ni lah Ustaz kan berkenaan dengan waktu-waktu uh, maksudnya waktu dan tadi kita uh, dah kongsikan um, menerusi baik yang ke-217 berkenaan solat zuhur dan waktu ini kita nak terus untuk um, nak menentukan maksudnya waktu solat asar. Uh, silakan Ustaz untuk sambungan uh, separuh masa kedua tasminat ibadah kita. Silakan Ustaz. Seterusnya. Seterusnya ialah waktu asar. Apa kata pengarang berkaitan waktu asar? Thumma bihi يدخل وقت العصر واختير مثل ظل ذاك القدر من ظل مثل ظل ذاك القدر Maksudnya kemudian dengan demikian masuklah waktu asar dan waktu ikhtiarnya adalah ketika ukuran bayang bayangan benda menjadi dua kali ukuran bendanya. Tengok. Apa kata pengarang? Thumma bihi yadukhulu waqtul asri. Kemudian dengannya. Dengan apa? Ha, dengan berakhirnya waktu zuhur. Masuklah waktu asah. Tidak ada renggang kosong. Tidak ada renggang kosong. Antara waktu zuhur dan juga waktu asar. Tidak ada renggang kosong. Habis sahaja waktu Zuhur, terus masuk waktu Asar. Itu yang dimaksudkan thumma bihi. Kemudian dengannya, iaitu dengan zahirnya tanda habis waktu Zuhur, maka masuklah waktu Asar. Masuklah waktu Asar. Waqtira Mith. layl Zili zaki al-Qadri, waqtirah, misalnya zili zaki qadri dan dipilih, ah, ha? dan dipilih, apa yang dimaksudkan dengan dipilih? Dan dipilih bayang dua kali ganda kadar tadi, bayang. Dua kali ganda kadar tadi. Ha, mungkin bahasa kitab ni dia bahasa syair. Kita kurang faham. Saya terangkan begini. Waktu-waktu solat ini. Ada waktu yang dipanggil waktu fadilah. Apa dia? Ada yang dipanggil waktu fadilah. Waktu fadilah. Apa maksud waktu fadilah? Waktu fadilah adalah waktu yang afdalnya ataupun disebut awal waktu waktu fadilah ialah awal waktu awal waktu yang bagusnya kita mengerjakan solat padanya kerana solat ini waktu yang paling afdal kita kerjakan ialah pada awal-awal waktu pada awal-awal waktu ha jadi ini dipanggil waktu fadilah. Waktu fadilah ni, masuk je waktu. Sempat untuk azan. Maghrib. Uh, sempat untuk azan, kemudian iqamat. Kemudian sebelum itu, sempat untuk bersiap. Uh, menutup aurat, mengambil wuduk bersuci. Dan semayang. Ha, itu adalah yang disebut sebagai waktu fadilah. Waktu yang afdal untuk kita mengerjakan setiap daripada waktu solat. Maknanya apa? Waktu Zuhur, waktu Asar, waktu Isya, waktu Subuh, dia mempunyai waktu fadilah, waktu afdal yang bagusnya banyak pahala kalau kita mengerjakan solat tidak lewat daripada waktu itu. Dan di sana ada juga satu istilah yang dipanggil waqtul ikhtiar. Apa dia? Dipanggil waqtul ikhtiar. Waktu ikhtiar ni ialah suatu waktu yang kalau kita lewatkan solat lebih daripada itu maka dia adalah waktu yang kurang afdalnya. Ini adalah waktu yang kurang afdalnya. Ulama menyatakan kenapa waktu ini dipanggil waktu ikhtiar. Ia dipanggil waktu ikhtiar. Waktu terjemahannya waktu ikhtiar maksudnya pilihan. Kalau kita nak lewatkan solat daripada waktu fadilah yang saya dah terangkan tadi apakah sukatan masanya maka kita janganlah lewat sehingga habis waktu ikhtiar. Ha? kita lah, kita jangan lewatkan sehingga habisnya waktu ikhtiar. Ha. Waktu ikhtiar bagi sembahyang asar ni sampai bila? Waktu ikhtiar waktu ikhtiar uh, sembahyang asa ni sembahyang asar ni bilakah akan habis bilakah akan habis kalau nak lewat sangat janganlah lewat sehingga waktu ikhtiar berlalu itulah yang diterangkan oleh pengarang kata pengarang waqtira mislai zilli zakal qadri dipilih maksudnya ini waktu pilihan Afdalnya kamu janganlah lewatkan solat sehingga berlalunya waktu pilihan ini. Bila waktu pilihan itu akan habis iaitu kalau waktu asar tadi bila masuk waktu asar? Bilakah Bilakah apa tadi? Masuk waktu asar. Ah ha, bilakah masuk waktu asar? Waktu asal masuk... Apabila panjang sesuatu... Bayang... Panjang bayang sesuatu objek... Sama ukurannya dengan objek. Sama ukuran. Waktu ikhtiar... Bagi semayang asal. Itu tadi waktu asal masuk. Habis waktu zuhur... Terus masuk waktu asal. Dan bilakah waktu... Ikhtiar bagi semayang asal ni akan habis. Bila? Waktu ikhtiar... Bagi sembahyang asar akan habis ialah apabila ukuran bayang sesuatu objek dua kali ganda. Ha, dua kali ganda panjangnya daripada ukuran objek. Jadi kalau objek itu 10 inci, bayang telah memanjang sehingga jadi 20 inci. Bayang telah memanjang sehingga jadi 20 inci maka habislah waktu ikhtiar. Apa makna habis waktu ikhtiar? Kita telah lewatkan solat sehingga berlalulah waktu yang bagusnya ataupun dipilihnya jangan lewatkan solat melebihi waktu tersebut. Itu yang disebutkan sebagai waktu ikhtiar secara khusus waktu ikhtiar bagi sembahyang asah. Seterusnya apa kata pengarang? Jaza ila ghurubiha an tuf'ala wa waktu maghribin bihadha dakhala. Waktu maghribin bi dakhala terjemahannya boleh mengerjakan solat asar dilakukan hingga terbenam itu semua bahagian dari busur dan lingkaran matahari dan dengan itu maka waktu maghrib masuk ah kita tengok jazah apa terjemahan bagi jazah harus harus kita lewatkan solat kita boleh kerjakan solat sehinggalah jaza ila ghurubiha an tufala jaza harus ila sehingga ghurubiha apa terjemahan ghurubiha tenggelamnya matahari tenggelamnya matahari bahawasanya dikerjakan akan dia iaitu waktu asar. Di sini uh, pengarang ingin terangkan yang dipanggil waktu jawas. Saya dah sebut tadi. Kita dah tahu dua nama. Dalam waktu asar ni ada waktu fadilah. Waktu afdal. Waktu afdal. Sekira-kira waktu afdal ini adalah masuk je waktu semayang. Kita sempat azan. Sempat iqamat sebelum itu sempat untuk menutup aurat iaitu pakai pakaian membersihkan diri dengan berwudu datang ke masjid dan sembahyang itulah lebih kurang 15 ataupun 20 minit pada awal waktu Itu adalah waktu fadilah Waktu yang paling bagus kita kerjakan solat di dalamnya Setelah itu Ada yang disebut sebagai waktu ikhtiar Kemudian ada juga yang disebut sebagai waqtul jawas. Apa dia? Waqtul jawas. Apa maksud waktu jawas? Waktu yang harus. Maknanya kalau kita lewatkan solat, melepasi waktu ini, taklah sampai kita berdosa. Tapi pahala memang kurang. Ha. Paling afdal waktu fadilah. Seterusnya, waktu ikhtiar. Kalau lewat lagi daripada itu dipanggil waktu jawas, waktu harus. Maknanya kalau kita lewatkan daripada waktu ikhtiar, kita taklah sampai berdosa. Cuma pahala itu kurang. Dan waktu yang harus ni, waktu yang harus dia ada dua. Satu waktu yang harus tapi taklah sampai makruh. Satu lagi waktu yang harus tapi makruh. Maknanya kalau kita nak kalau kita lewatkan solat sampai waktu ini hukumnya makruh. Bilakah sampai waktu yang kira kalau lewat tu kita dihukum sebagai makruh tapi tak berdosa lagi. Iaitu apabila kita lewatkan misalnya sembahyang asar ni, kita lewatkan sampai kalau kita tengok kat langit tu dia dah mula kuning. Ha, dia dah mula kuning. Menghampiri yang mungkin bahasanya senja, mungkin bahasanya senja. Kalau kita tengok dah mula ada kuning kuning, ha, dah ada kuning kuning matahari di langit. Kalau semaya asal tak buat lagi sampai waktu yang dipanggil esfera Ha, itu dipanggil makruh makruh. Teruk sangat lah kalau semayang asal dah sampai waktu itu, kita tak semayang lagi. Ini dipanggil apa? Waktu yang makruh kita lewatkan solat. Tapi tak berdosa lagi. Namun hukumnya makruh. Benda makruh ni tak bagus lah. Tak boleh. Tapi kalau kita lewatkan lagi. Dia ada satu waktu yang dipanggil apa? Waktu haram. Ada yang dipanggil apa? ada yang dipanggil sebagai waktu haram. Apa maksud waktu haram? Kalau seseorang melewatkan mana-mana solat. Ini bukan asal saja. Mana-mana solat. Sehingga berbaki daripada waktunya tidak cukup untuk dia mengerjakan seluruh solat dalam waktunya maka perbuatannya itu adalah haram dan berdosa. Walaupun dia semayang tu waktu masih ada. Tak faham? Saya ulang lagi sekali. Mana-mana waktu solat yang berbaki sedikit. Sedikit berbaki. Dan kalau seseorang tu nak solat pada waktu itu, misalnya waktu zuhur hanya tinggal 4 minit. Nak semayang Zohor empat-empat rakaat dalam masa empat minit ni tak sempat. Satu orang ini dia lewatkan semayang Zohor dia sampailah tinggal lagi empat minit. Nak habis waktu Zohor. Nak masuk asal. Ah, orang ni berdosa. Lewatkan waktu subuh. Sekira-kira waktu yang berbaki ni tinggal dua minit. Nak semayang Zohor, subuh dua rakaat dalam masa dua minit tak sempat perbuatan dia melewatkan dengan sengaja sehingga tiba waktu suntuk ini berdosa. Walaupun dalam waktu. Jangan kita ingat, oh saya kerjakan solat ni waktu tak habis lagi. Tinggal seminit saya sempat takbir. Perbuatan kita itu melewatkan sampai separuh semayang kita dalam waktu, separuh lagi luar waktu, perbuatan itu adalah berdosa. Formulanya mudah. Begini. Kalaulah kita lewatkan solat sampai satu waktu yang sempit dan waktu tersebut kalau kita nak solat semayang yang sedang uh, masuk waktunya itu memang tak sempat habis melainkan waktunya dah habis. Kalau kita solat sempat dua rakaat je Zuhur, dua rakaat lagi Zuhur akan masuk telajak waktu asar. Sempat nak semayang asa dua roka' sahaja. Dan dua roka' lagi, telah ajak masuk maghrib. Ataupun lewatkan maghrib, sempat nak semayak maghrib ni satu roka' sahaja. Dua roka' telah ajak waktu isyak. Sempat semayang isyak. Tapi beberapa roka' tiga roka' sahaja, satu roka' telah waktu subuh. Tak kira. Sama ada waktu subuh, zuhur, maghrib. Ha? Isyak. Daripada lima-lima waktu kalau kita lewatkan sehingga yang diistilahkan apa dia namanya dipanggil waqtul hurmah apa nama dia waqtul hurmah saya ulang lagi untuk waktu asar kita ada beberapa jenis waktu yang pertama waqtul fadilah yang kedua waqtul ikhtiar yang ketiga waqtul jawas bila karahah iaitu waktu yang harus salat sehingga waktu tersebut dan hukumnya tidak makruh iaitu selagi mana matahari belum kuning ataupun belum senja dan seterusnya waktu yang makruh kita lewatkan solat asar sehinggalah masuk waktu tersebut iaitu apabila sudah ada kekuningan matahari di langit sana dan ada juga istilah yang disebut sebagai waktu hurmah iaitu haram kita lewatkan solat sehingga mencecah waktu sempit tadi sehingga mencepit uh, sehingga mencecah waktu sempit tadi dan ada satu lagi tambahan untuk sembahyang asar ini dia ada satu istilah dia panggil waktu uzur apa maksud apa maksudnya waktu uzur maksudnya waktu uzur ni iaitu waktu asar adalah waktu uzur bagi sembahyang zuhur apa maksudnya Waktu asa adalah waktu unzo bagi sembahyang zohor, ataupun dengan bahasa yang lain, waktu asa adalah waktu zohor. Maksudnya, ini hanya khusus dalam situasi orang yang sembahyang jamak. Orang yang sembahyang jamak takhi, jadi orang yang sembahyang jamak takhi, waktu asa untuk dia adalah juga waktu zohor. Dengan makna, kalau dia lewatkan zuhur sampai waktu asar, dia tak berdosa. Sebab sebenarnya waktu asar itu adalah juga waktu bagi sembahyang. Waktu bagi sembahyang zuhur. Wallahu a'lam bisawab. kita akan sambung berkaitan dengan waktu-waktu uh, yang lain pada pengajian kita yang akan datang.